নিচের সব দৃশ্য দেখা যাচ্ছে। প্লেন কিন্তু আস্তে আস্তে নিচের দিকে নামতেছে, আর সুস্পষ্ট ভাবে সবকিছু দেখা যায়, খাল বিল রাস্তাঘাট বাড়িঘর সবকিছু দেখা যাচ্ছে। দৃশ্যগুলো দেখতে খুবই সুন্দর লাগছে, দেখেন গাছপালা। সালামতে প্লেন মালয়েশিয়া এসে পৌঁছে গেছে, মালয়েশিয়া এয়ারলাইন্স, মালয়েশিয়া এয়ার এশিয়া খুব সুন্দরভাবে এসে পৌঁছে গেছে আমরা মালয়েশিয়াতে। আপনাদের দোয়ায় apa poin kita baru sekarang di lapangan terbang se Kuala Lumpur. Ketibaan anda adalah di KLIA 2. Waktu tempatan sekarang 8:30.
Minit pagi untuk keselamatan anda di meja terus berada pada dosing Indonesia. Pasangkan terkira di atas anda di mana anda berhati-hati dengan ruang pada di atas dan sebelum meninggalkan pesawat pastikan barang-barang anda di bawah sama. Saya merasa kembali bersama anda sepanjang terbaik ini dan tidak akan jumpa lagi. Jika anda berikan sebuah perkhidmatan semasa penyebaran silakan berhubung dengan perkhidmatan kami Asia menerbangkan kapal ucapkan terima kasih kami memilih Puan Asia sebagai destinasi penerbangan anda. Sampai jumpa lagi.